tua. Vabbè, cosa tu Oi, quella è... Wih, tak mati. Tak mati. Mahsyarkan, mahsyarkan. What the fuck is that? Ingat aku senang-senang ke? Aku dengar botol tadi. Eh, siup botol. Eh. Aduh. Aduh. Wih! Wih, kena sama kat bawah eh. Oh, sama kat bawah. Sama kat bawah. Sama kat bawah. Sama kat bawah. Aduh. Ya, aduh. Darah nak kepala. Ya. Ya, dua sama. Dua sama. Dua sama. Wih, tadi jatuh sama.